Oke, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Oke, jadi sebelum kita mulakan pelajaran hari ini, kita tengok dulu ada sedikit tayangan klip video kita tengok. Oke, kamu coba perhatikan apa yang sedang ditayangkan slide di hadapan ini ya. Perhatikan ya. Oke, jadi tadi kamu sudah tengok kan tentang apa yang telah dipaparkan dalam klip video tadi. Jadi rasanya apa sebenarnya yang ingin kita pelajari? Tentang apa? Tentang apa? Iya. Sebab semua gambar komputer sudah keluar, jadi memang kita akan belajar ini tentang komputer. Oke? Jadi tentang komputer ini banyak kan? Mungkin kita belajar sejarah komputer. Nah, mungkin kebaikan komputer, oke? Ataupun keburukan. Tapi kita pilih satu tajuk hari ini, yaitu tajuk dia penggunaan komputer. Siapa sini semua? Jadi semua sudah ada asas komputer. Sudah belajar asas komputer. Pandai buka komputer, buka tutup, pandai on off dia pandai. Oke, bagus. Jadi kamu mesti ada bayangan sudah. Jadi tajuk kita hari ini ialah penggunaan komputer. Dia umum saya tajuk dia penggunaan komputer. Jadi kalau kita tengok gambar sekarang, kamu tengok di screen ini. Yang pertama sekali ini. Oke. Bagian ini kamu nampak komputer digunakan di mana? Oke. Kamu pernah pergi mana-mana pejabat kerajaan? Pejabat apa yang pernah kamu pergi? Pejabat apa? Kalau kamu buat IC, buat kad pengenalan, kamu pergi mana? Pejabat apa? Pejabat apa? Pendaftaran. Pejabat pendaftaran negara. Kita buat kad pengenalan. Dia gambar kamu duduk, dia gambar. Lepas tu, tidak lama kemudian dalam gambar kamu masuk dalam komputer, untuk diantar ke pusat dia di Putrajaya, dan tidak lama kemudian kamu dapat IC, dapatkan pengenalan. Jadi itu penggunaan komputer. Oke, kalau kamu mungkin ikuti bapak kamu pergi ke jabatan ini, ke jabatan katakan JPJ, Jabatan Pengangkutan Jalan. Bapak kamu mau buat lesen kah, mau bayar lesen memandu, bayar supaya jalan kereta. Nah, pun dia gunakan komputer untuk mengeluarkan semua dokumen kan. Nah, jadi itulah penggunaan komputer di pejabat. Kemudian kita tengok pusat perubahan. Saya akan bagikan kamu kepada 5 kumpulan. Kamu akan buat perbincangan. Kumpulan 1, di kumpulan 1 akan membincangkan tentang pengenalan karangan. Kita akan buat pengenalan karangan. Kumpulan 1 dulu dia akan buat pengenalan karangan. Kemudian kumpulan 2, kumpulan 2 akan membincangkan dan akan membentangkan nanti penggunaan komputer di pejabat-pejabat. Paham? Kumpulan 3, ini kumpulan 3, kumpulan klip akan membincangkan penggunaan komputer di pusat perubatan. Kamu di pusat perubatan. Kumpulan 4, ini kan kumpulan 4 sini hasil kumpulan 4 akan membincangkan penggunaan komputer di bidang pelajaran ataupun bidang pendidikan. Kemudian yang keempat, nah ini penutup karangan. Sini kamu akan buat pula, kamu akan bincangkan
penutup karangan, fokuskan kepada penggunaan komputer itu dapat banyak mendatangkan kebaikan dan keuntungan kepada manusia. Boleh ya? Boleh. Ya. Kenapa nih? Oke, jadi sudah selesai perbincangan. Sekarang saya minta dari kumpulan satu lah, dari kumpulan satu dulu buat pembentangan. Oke, hasil daripada perbincangan kumpulan. Oke, kita persilakan kumpulan satu dia bagian pengenalan. Oke. Oke, silakan. Siapa Samantha? Oke, sini di depan sini ya. Di depan sini Samantha. Nah, di depan. Oke, yang lain tolong dengar dan buat catatan. Sebab daripada pengenalan ini nanti kamu akan bentuk karangan kamu, kemudian isi yang pertama, kedua, ketiga, dan penutup. Jadi dengar apa yang Samantha, oke, apa yang Samantha bentangkan kamu kena dengar, ambil catatan. Oke, silakan Samantha. Saya dari kumpulan satu akan membentangkan pengenalan tentang penggunaan. Buat sedikit suara Samantha, kawan-kawan di belakang dengar. Buat sedikit suara. Oke. Komputer merupakan salah satu ciptaan sains yang termodern. Komputer digunakan oleh manusia untuk mencari maklumat dengan lebih mudah. Selain dari itu, manusia boleh melayari internet menggunakan komputer. Oke. Jadi yang kami dapat dari petikan tadi ialah merupakan dan digunakan. ya, ada dua kata kerja, merupakan dan digunakan. Oke, bagus. Oke, terima kasih. Sudah duduk. Sekarang kita minta kumpulan 2 untuk membentangkan penggunaan komputer yang digunakan di pejabat-pejabat. Oke, silakan. Komputer sering Saya wakil dari kumpulan 2 akan membentangkan yang komputer digunakan di pejabat-pejabat. Pas kita supaya kawan-kawan ada di belakang mendengar. Kuat. Komputer sering digunakan di pejabat-pejabat, kerajaan atau swasta. Ia berfungsi sebagai alat untuk menyimpan data-data. Dengan penggunaan komputer, kaki tangan pejabat dapat menjalankan tugas dengan cepat dan tepat. Kata kerja yang kami peroleh dari petikan tadi ialah digunakan, menyimpan, dan menjalankan. Oke, jadi kumpulan 2 tadi perbincangan mereka tentang penggunaan komputer di pejabat-pejabat sama ada kerajaan ataupun pejabat swasta. Jadi guna dia kalau di pejabat di sini mereka nyatakan untuk apa? Menyimpan data. Oke, jadi kalau guna komputer lambat atau cepat tugas-tugas di pejabatannya? Akan mempercepatkan. Oke, akan memperkemas sistem bekerja di pejabat-pejabat. Oke, ada kata kerja di sini ada 3. Dia dapat kata kerja 3: digunakan, menyimpan, dan menjalankan. Oke, terima kasih kumpulan 2. Oke, sekarang kumpulan 3. Kumpulan 3, ya bidang apa nih kumpulan 3 nih? Bidang apa? Perubatan. Oke, bidang perubatan. Dengar ini bagian bidang perubatan. Dengar semua. Saya dari kumpulan 3 akan membentangkan isi pusat perubatan. Pusat-pusat perubatan menggunakan komputer bagi memesan sesuatu penyakit dengan menggunakan komputer juga. Ia dapat mengatasi kekurangan tenaga pekerja. Komputer dapat membantu menyelesaikan case-case atau pembedahan yang rumit. Kata kerja yang kami dapat dari petikan ialah mengesan, menggunakan, mengatasi, membantu, menyelesaikan pembedahan. Oke, dari kumpulan 3. Oke, ini penggunaan komputer di bidang perubatan lah, di bidang perubatan. Jadi komputer digunakan di sini dia nyatakan mengesan suatu penyakit. Komputer juga dia mengatasi kekurangan tenaga kerja dan dapat membantu dalam case-case pembedahan yang rumit. Oke, ya betul lah, ada 3 sisi di sini nih. Contoh-contoh dia. Memang komputer sangat penting untuk pembedahan di hospital kan. Oke, kata kumpulan 4. Oke,
giliran kumpulan 4. Kita teruskan kumpulan 4. Kumpulan pembentangan. Bidang apa nih? Bidang pelajaran. Oke, bidang pelajaran atau pendidikan. Ini kan? Oke, Eka, silakan. Saya dari kumpulan 4 akan membentangkan penggunaan komputer dalam bidang pelajaran. Komputer digunakan dalam bidang pelajaran. Kebanyakan sekolah menggunakan komputer untuk mengajar mata pelajaran matematik, sains, reka cipta, dan sebagainya. Kata kerja yang kami dapat dalam perbincangan kami tadi adalah digunakan, menggunakan, mengajar. Oke, jadi kumpulan 4 sekolah menggunakan komputer. Memang sekarang ini kamu pun selalu masuk kelas apa? Yang guna komputer. Kelas apa? Mata pelajaran apa? Bahasa Inggris lagi? Amin, dia akan ada juga. Oke. Kata kerja yang dapat, yang digunakan oleh kumpulan 4 ini, mereka telah memperoleh kata kerja daripada perbincangan ini kan? Digunakan, menggunakan, mengajar. Oke, ada 3 kata kerja. Oke, terima kasih. Oke, kumpulan yang terakhir. Kumpulan akan membentangkan bagian penutup. Oke. Kumpulan 5. Oke. Saya dari wakil kumpulan 5 akan membentangkan penutup karangan. Penggunaan komputer banyak mendatangkan keuntungan. Ia dapat menjembatkan masa dan uang, serta membantu menyelesaikan masalah yang sukar diselesaikan oleh manusia. Kata kerja daripada perbincangan kami ialah mendatangkan keuntungan, menjimatkan, dan diselesaikan. Oke, kumpulan 5 dia buat penutupan. Dia menyatakan di sini komputer ini banyak mendatangkan keuntungan, betul lah. Memang banyak mendatangkan keuntungan dan kebaikan kepada manusia. Dia juga dapat. Oke, tadi kita telah mendengar sisi pembentangan daripada setiap kumpulan. Oke, berkaitan dengan tiap isi-isi penting penggunaan komputer, daripada pengenalan, daripada penggunaan di pejabat, di bidang perubatan, bidang pelajaran, dan juga di sini jadi sebagai penutup. Ini sebagai penutup lah. Oke, jadi selepas ini kita akan mula menulis karangan, membuat karangan yang bertajuk penggunaan komputer. Jadi tadi kamu dapatkah isi penting yang telah disampaikan oleh waktu dari setiap kumpulan? Dapatkah tadi? Dapat. Ada catatan? Oke, daripada catatan kamu itulah nanti kamu akan bentuk daripada pengenalan, kemudian isi yang pertama. Isi yang pertama berkaitan dengan isi yang kedua, isi yang ketiga, dan penutupnya. Oke. Jadi itulah yang akan membentuk karangan kamu. Jadi sebelum menulis karangan ini, kita kena membuat rangka dulu, membuat rangka karangan kamu berdasarkan isi-isi penting yang telah disampaikan oleh pembentangan dalam sesi pembentangan tadi oleh ketua-ketua kumpulan tadi. Jadi selepas itu barulah kamu menulis karangan kamu. Oke. Dan selepas selesai karangan, saya mau kamu senaraikan. Ini dengar betul-betul lah. Senaraikan kata kerja yang terdapat dalam karangan kamu. Boleh? Boleh. Ini saya mau sebab kita selain daripada belajar menulis karangan pada hari ini berdasarkan gambar bersiri yang ada di hadapan ini, gambar bersiri ya. Selain daripada menulis karangan, kita mau juga belajar mengenal kata apa? Mengenal kata kerja. Jadi
tolong perkemaskan tulisannya. Tulisan kemas, cantik, sudah dibaca. Tidak cantik tidak, yang penting dia kemas dan sudah dibaca. Ya. Sebab ini cantiklah tulisannya dari bakat semula jadi kamu, tapi kemas, dan mudah dibaca itu daripada kesungguhan kamu. Nah, Jadi karangan, macam mana karangan kamu? Hampir siap? Rangka sudah buat? Rangka sudah? Sudah. Oke, ini mungkin masa kita tidak berapa mencukupi untuk menyiapkan karangan ini. Jadi kamu boleh bawa di sebagai kerja rumah untuk hari ini. Oke, siapkan di rumah karanganku. Jadi untuk mengakhiri kita punya sesi pembelajaran hari ini, kita tengok ada satu slide di sini ya. Kamu tengok betul-betul, sebab dari mula tadi kita memulakan sesi ini, mulai sesi pembelajaran, kita bercakap tentang kebaikan komputer kan? Kebaikan, penggunaan dia, kepentingan dia kepada manusia, manfaat dia kepada manusia. Tapi penggunaan komputer juga ada keburukan, ada kesan negatif kalau disalahgunakan. Disalahgunakan. Jadi kita tengok di slide di video ini, kamu akan nampak pengguna komputer yang menyalahgunakan kebaikan komputer. Kita tengok ya. Kita tengok sama-sama. Kamu tengok ya, penggunaan komputer. Sudah nampak kan tadi? Macam mana akibat penggunaan komputer dengan cara tidak betul. Banyak. Tengok tangan dia hitam, itu terlampau lama tuh menggunakan komputer. Dia boleh menjejaskan kesehatan juga komputer ini kalau kita tidak betul cara penggunaannya. Ini maklumat daripada kita luar negeri ya. Kita menjalankan. Oke, kamu nampak tadi kan? Bagaimana kesan buruk kalau komputer ini dan internet ini disalahgunakan. Jadi itu terpulang kepada kamu sebenarnya, terpulang pada diri kamu sendiri. Benda ini dicipta untuk mendatangkan kebaikan kepada manusia. Tapi kalau disalahgunakan, dia akan merosakkan kembali diri manusia itu sendiri. Jadi kita kena ambil yang baik. Kita ambil kesan-kesan yang baik, kita ambil yang positif, dan kita elakkan menggunakan ataupun menyalahgunakan komputer. Oke, jadi itu saja. Oke, kita punya activity belajar hari ini. Dan jangan lupa kerja rumah, siapkan penulisan karangan. Oke, masih.